mabuk ni. Betul aja sampai betul aja jam begini. Jadi kita tengok tadi jam tadi ah. Kampung oh jadi masuk depan ni jam tadi. Ni dok tengok dah lah jam. Sana jam ni depan. Lepas ni tak jam. Okey, kemungkinan akan jam kat belah. Tapi ke jetih lah. Tapi jetih tu mungkin akan jam sikit lah. Dan ni kini lagi lah. Kini lagi. Yang tadi daripada keluar tadi, keluar daripada Halmi Kuala Terengganu tadi sampai lah sekarang ni. Ni tu ada minyak tu je begini. Ni dekat setiu dia ni. Bila berapa ni kejap je. Jam ni. Okay. Ni sebab kita bawa laju. Sebab kita tak gerak. Okay, ni pun jam lah. Malam jam, kakau jam. Sampai dekat kampung oh jam oh. Oh gila tu. Betul-betul balik lah. Ambil kau. Raya lah atas kereta lepas ni. Kita dah nak balik dah ni. Kita nak balik dah. Jadi kita takkan jumpa lah sebelah sana. Bila kita bila, kita dah lepas jam. Dah jam tadi. Dah lepas dah jam. Jam dari tepi. Dah lepas lah. Oh gila tu. Tak gerak tu. Oh, kalau ada ambulans belakang ni habis. Jam, oh, belakang ada ambulans tu. Tak silap ni. Tengok belakang ni, ada ambulans. Ambulans pun tak boleh ada. Patut ambulans kena masuk belakang ni, line ni. Cepat lah. Oh, ambulans. Tengok. Ambulans pun tak boleh nak gerak. Kalau ada sida ni, orang salin habis juga ni. Pakai kampung oh ni. Duduk lah sini. Baik balik rumah. Patah balik tidur dulu. Pukul 12 bergerak balik.
chef ah daripada tadi ah daripada Setio. Jadi ni sampai dekat mana ni? Chef ni semua nak pergi ke halal ke KL, Kuantan apa semua chef. Kita nak pergi ke besok jadi tak jam. Semua balik lewat-lewat semua plan. Jadi pun dah jam lah tapi tak puas jam. So dijangka 1 juta kenderaan yang keluar daripada Kelantan bla-bla Terengganu ni dijangka 1 juta dalam masa 1 hari untuk balik ke tempat kerja ataupun rumah masing-masing di sekitar KL Kuantan, Somban, Selangor dan sebagainya lah. Jadi boleh lihat jam yang teruk. Kali-kali kan memang tak jam. Tapi plan-plan diorang ni semua balik last minute, air satu semua balik. Jadi kebanyakan lah minyak dekat station heavy-heavy pun banyak yang kehabisan minyak lah. Kebanyakan tempat ni belah-belah Pantai Timur ni banyak kehabisan minyak. Jadi peningkatan 50% seperti yang dicakap dalam radio lah. Dalam radio 50% peningkatan penjualan minyak. Tengok jam. Ini betul-betul orang cakap lah. Ni huru-hara lah. Ni Aidilfitri ni. Jadi kira-kira hari raya ke 6 lah ya. 6, 7 hari Senin Selasa Ramai Jumaat Satu Ayah ke 6 tengok. Memang jam. Kita tengok lah sampai mana jam lah. Oh panjang tu. Tengok Duyun memang jam. Ni kata belakang aku pun kalut ni. Nak motor ikut kiri pula ni. Kalut mana kalut. Tak nampak jam lah. Nak lap tu. Kita kira belakang aku ni. Ya, tengok memang jam. Tengok. Ha, potong lah kanan ni tak nak potong. Ni kalut potong lelaki aku apa. Jam. Tengok sampai mana jam. Oh, teruk ni. Kita jaya sampai putar jaya jam lagi ni. Sampai di sini saja dulu. Nanti kalau ada info kita sambung lagi.